Halo, saya Sukan Trivan. Sesuai ya kita lupa video nam. Saya wrestling. Ya cira tembusko kolesmo ya ban. Ya deh yang kamera kepa. Ya nade yang wrestling. Wrestling pun orang kepa biar. Anam napa yang nung cium yang bu. Yang bu ya ron. Mende ron dek musim ya ham. Wrestling pun kepa. Wrestling mo. Ya ya ya. Malaysia ikan masih mana yang tu? Wrestling kau masih kaya ni ada. Yang British kat sana. Yang baru punya British kat sana punya mana? Kau kan entah mana dia. Yang nak nong si siapa yang cum di bawah ada? Yang cum nong itu ada? Punya mana? Biar perang pun ni ada juga. Ami semua tanya tu. Wrestling jangan ada mo, tadi antara antara practice kan. Cukai yang ini anak siapa ni yang boh? Jangan curi don bosko kulit. Jadi suruh umi kan. Saya baca ni, hahon. Jadi nak pergi jauh jauh, mo. Sus, kain hahon. Mo, yang nusa kalah dek kalah ni. Tapi lah, yang. Wrestling ni dia. Yang nusa kalah. Yang dia tu. Kalau cakap ni dia. Ino andal punya light mamu sokfizar. Light mamu dongfizar perang nak simang nukang yang non khalsapa, non khala wrestling de. Lewa tau, semua yang fizar ni gemun. Besong tau dia apa lusa, British kai dongto kemo. Yan, yan dekiran try khasunya mo. Nasib aku video kau nak kongjok, pernah? Yang nama tau tu kau tau pelingjok, yang get, get yang, tau kau tu main jok, aku kau tu jok yang, ada apa? Saya akan tiga mutlak video kanisian ini daripirang. Air pernah video kan yang kena agak tahu ya no, nak semua nak bisa dia. Ayat sih nak kongen, ayat sih nak kongen ni. Yang mana sih mon? Yan, sudah tembusko, school, muda om, golden jubilee kau mana sih cakap biar no, mana semua nak bisa dia. Yang gua. Yang gua sekarang, ini siapa ni? Amatu Singer Moti, dia orang dari Jepun ni. Jadi apa tu bahasa ni? Ya ya ya, ada yang sahan. Ini pergi cak bisa tak kebaran gua? Yang gua. Panca Pika, bro, kita kali ni ada yang ni. पार्टी में आपने बोला ये तो किसका नेतृत्व है इसको क्या करता है ये नवाते जब मैं ये हम अच्छे आम कौन पा ये
말씀한 비디오는 이것만 미안하다 어딜 애플바인 적 난 여자들 복시 아니요 그날 병 엑서서스 가인 적 영국 병 엑서서스 가인 적 가와 버튼 게 넉 말 봐주 않는 옌 버튼 게 넉 그냥 뭐 스웨트라이 가족인 적 너무 극한 이강적 연 전부 스쿨 스쿨 무 여반 콜렛스 학생이랑 연 비디오 보내기 넣기 있는 어떤 통화등이 한 있으면 넘는 거댐 서로 가는 걸 나자로 채널과 서스크로 가야 닥쳐갖고 비디오 컨디션이나 서간지 컨디션이 틀렸다.